من الشيطان <سؤال> بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمداً عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به به في الدارين امين لبركات امام العلامه الشيخ عبد الجيلاني سبحانه الله تعالى مرحمتينه dan kita mendapat manfaat serta Bekerja di kampung hikmah supaya kamu sampai ke kampung kudrah. Dunia itu adalah hikmah, sedangkan akhirat pula ialah kudrah. Hikmah itu memerlukan perkakas, alat-alat dan sebab-musabab. Tetapi kudrah tidak memerlukan semua itu. Hanya Allah melakukan semua itu untuk membezakan antara kampung kudrah dengan kampung hikmah. Pada akhirat ada penciptaan khusus tanpa sebab. Semua anggota badan kamu akan berkata-kata menyaksi atas diri kamu dan hal apa yang kamu lakukan dari berbagai-bagai maksiat terhadap Allah Azza Wajalla. Dari kiamat nanti akan tersingkat semua tabir dan telahir semua yang tersembunyi. Semua ada kamu setuju atau tidak setuju. Tidak seorang pun yang akan memasuki neraka mereka dengan hati yang menggigil kerana penyaksian yang didedahkan ke atas dirinya. Baca kitab-kitab catatan kamu dengan lisan akal kamu. Dengan lidah akal kamu. Kamu segera bertawabat Segera segala macam keburukan. Dan syukur Allah Ta'ala dari keba atas kebaikan yang sudah kamu lakukan. Sempitkan catatan-catatan kitab maksiat kamu itu dengan melakukan taubat ke atasnya. Muslimin dan Muslimat Sudah menonton rahmat Allah sekalian Kalau sebelum ini kita telah menjelaskan tentang Mujahadah kita untuk mengeluarkan segala sifat jahat dalam diri kita Sebelum bertemu dengan Allah Dan demikian juga perasyarat utama ialah perlu dipimpin, dibimbing oleh guru-guru Tanpa guru, maka kita tidak mempunyai kekuatan. Karena Allah Ta'ala telah menjadikan di antara sunnatullah untuk sampai kepada Allah, maka kita perlu ada guru yang mursyid. Allah Ta'ala menghantar Rasul-Rasulnya sebagai guru mursyid kepada manusia. Dan kepada Nabi kita, junjungan yang besar Nabi kita Muhammad SAW. Sebagai mursyid kepada kita. Dan Rasulullah meninggalkan kepada kita peranan ini dimainkan oleh para ulama'nya. Para ulama' yang Rabbaniyin yang akan membimbing manusia menjelaskan jalan-jalan mereka mendorong mereka melakukan kebaikan dan mencegah mereka dalam melaksanakan kejahatan yang zahir ataupun yang batin itu yang kita selesaikan yang kita telah jelaskan semalam dan kata Syed Abdul Qadir dunia ini ialah darul hikmah akhirat ialah darul kudrah apa maksud darul hikmah bila kita sebut perkataan hikmah, maksudnya bijak, bijaksana. Maksudnya di sini, orang yang bijaksana kata selamat. Umpama kita melalui kawasan-kawasan bahaya. Yang bijaksana kata selamat. Yang lalai, yang leka, yang dibuai, yang lemah semangat, mereka akan binasa. Dunia yang dengan penuh ujian-ujiannya, penuh dengan penipuan dan musuh-musuhnya. Kerana kita hidup di dunia, Allah Ta'ala dah sebut. Allah jadikan dua makhluk pertama yang kita akan lalui. Iaitu hidup dan mati. al khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsan Amala. Dijadikan bagi kita mati dan hidup ini untuk menguji kita siapa yang paling baik amalan. Maka di negeri hikmah ini, kata Syamdul Qadir, kita memerlukan perkakas. Kita memerlukan alat-alat dan sebab musabak. Tetapi di negeri akhirat dinamakan Darul Qudrah, negeri kekuasaan. Kan di sana tak, tak perlu lagi sebab. Tak perlu lagi alat. Semuanya kena kekuasaan Allah mutlak. Maksudnya ialah di sini dan kainat kenaifan kita, kita nampak diri kita. Bagi orang yang Allah Ta'ala berikan rahmat, dia takkan nampak dirinya, mereka nampak Allah. Tapi kita naif. Kita nampak diri kita. Kerana itu kita cepat putus asa dan cepat sombong. Akhirat kelak kita tak ada, di akhirat kelak tidak ada manusia nampak dirinya. Mereka mereka nampak Allah. Umpama, dia datang bulan mengambang maka hilang segala bintang. Umpamanya tuan-tuan sekalian, bila datang suatu perkara yang lebih utama, maka tenggelam yang lain. Umpamanya dan satu madi raja datang. Maka yang lain semua tenggelam. Semua nampak kecil. Menteri ke. Orang ketua kampung ke lagi kecil. Dah tak nampak apa-apa. Maka di negeri hikmah ini. Negeri di mana orang yang bijak akan selamat. Siapakah orang bijak yang pertama? Kita orang bijak yang pertama disebut oleh Nabi SAW. Al-Qayis Mandana Nafsah. Orang yang sentiasa muhasabah dirinya. Jadi melihat diri, apakah tujuan dia dijadikan, diciptakan. Dan ke mana selepas ini, selepas kematian dia. Apakah tujuan dia? Dia daripada mana dalam soalan yang popular. Min aina wa ila aina wa limaza. Kita ni tuan tak daripada mana? Daripada Allah. Ke mana? Kepada Allah. Kenapa? Untuk beribadat kepada Allah. Makinlah dia orang cerdik yang pertama nama sebab kayis. Orang sentiasa muhasabah diri dia. Dan wa'alima lima ba'dal maut. Dan bekerja keras beramal untuk hari kematiannya. Allah Ta'ala berfirman, Ya ayuhal ladhina amanu takullah. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lirat. Wa Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah pada Allah. Dan persiapkan bekalan untuk hari esok kamu. Allah berfirman wa tazawwadu wa inna khaira az taqwa. Carilah bekal sebaik-baik bekal itu adalah ketakwaan. Allah Taala berfirman inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di kalangan kamu ialah orang yang bertakwa. Allah Taala berfirman wa may yattaqillah yu'azzim lahu ajra. Siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah akan berikan pahala yang besar kepadanya. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa bertakwa pada Allah, Allah jadikan baginya jalan keluar dan Allah berikan rezeki tanpa disangka-sangkanya. Maka ini orang-orang yang selamat yang punya hikmah. Orang hikmah itu ialah orang-orang Islam semuanya. Dan orang beriman. Dan orang bertakwa. Dan para walinya. Kesemua orang-orang yang menyembah Allah Ta'ala itu ialah orang hikmah. Kesemua orang-orang yang mendalami agama, memahaminya untuk beramal, ini orang hikmah. Allah Ta'ala berfirman, Yuktil hikmah man yasha' Wa man yuktil hikmata faqad utia khairan kasira. Allah berikan hikmah pada siapa yang dikendaki. Siapa yang mendapat hikmah, dia mendapat kebaikan yang banyak. Ini darul hikmah, negeri hikmah. Di sini kita mulakan perjalanan dengan mencari ilmu. Di sini kita mulakan perjalanan kita dengan banyakkan beramal. Di sini kita mulakan perjalanan kita dengan bertaubat. Di sini kita melakukan perjalanan ini dengan banyak menyebut nama Allah. Di sini kita melakukan perjalanan dengan bertawakal kepadanya. Di sini kita melakukan perjalanan dengan tidak takut melanggar pada Allah tidak berharap menaikkan pada Allah. Di sini kita melakukan perjalanan dengan syariat. Hukum hakam, halal haram, dosa pahala. Berpagi-pagi kita dengan hukum Allah. Dan melaksanakan solat subuh. Sampailah ditutup dengan solat isyak. Sebagai satu kewajiban pada kita. Inilah dia darul hikmah. Orang beriman di dalamnya sibuk melaksanakan amal soleh. Menyebut nama Allah banyak-banyak, berzikir memujinya, memujinya. Dan sentiasa bersyukur pada nikmat Allah walau sekecil mana pun. Ini darul hikmah. Tempat Allah Taala muliakan kepada orang yang bertaubat. Orang beriman dalam negeri dunia ini, negeri hikmah ini, mereka memperbanyakkan taubat. Ini orang bijak, orang yang paling rugi. Mereka ada peluang untuk hidup sebelum mereka bertemu dengan Allah. Tapi mereka tidak bertaubat. Kerana penyelamat sebenarnya kita ialah taubat kita pada Allah. Taubat menyebabkan dosa kita diampungkan. Pahala diberikan. Darjat diangkat. Dan kita dicintai oleh Allah sebagaimana Allah berfirman Inna Allah yuhibbut tawabin. Allah suka dengan bertaubat. Orang paling rugi sekali, dia keluar dari dunia ini, dia tak sempat taubat. Rugi. Sebab itu jangan jadi orang yang rugi. Tentang kita dianjurkan. Senantiasa bertawabat kepada Allah. Dan semua keadaan. Maka inilah dia darul hikmah. Sebelum kita berpulang ke darul kudrah. Tempat kata Syamdu Qadir yang tak perlukan sebab musabak. Yang tak perlukan pada alat. Kesemuanya dengan kun fayakun. Ya, semuanya dengan kudrat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya di dunia pun kau fayakun. Tetapi macam kita sebut pada mukadimah, manusia dapat melihat dirinya lagi dengan kenaifan akidah mereka. Kita bila buat kita nampak macam kita lah buat. Ya, hakikatnya ialah Allah. Tapi zahirnya kita. Jadi kita masih lagi dalam bahasa tersebut. Tapi bila di hari akhirat tadi istilah kita, istilahnya ialah Allah. Kerana orang beriman sudah melihat Allah. Bukan sekadar keimanan daripada akidahnya. Tapi mata yang diberi keizinan untuk melihat Allah. Dengan situasi yang Allah izinkan. Dengan kef, kefiat yang Allah tak nak izinkan. Maka demikian, kalau orang tanya macam mana Allah tak nak berikan kita keizinan melihatnya. Sebagaimana Allah tak nak mengizinkan kita bermimpi. Bagaimana kita dalam keadaan pejam mata, kita dapat melihat sesuatu dalam mimpi kita dengan terang. Dengan jelas. Itu panca indah yang ada dalam mimpi. Walaupun mata terpejam. Maka akhirat kelak kita akan melihat Allah dengan panca indah yang Allah ciptakan. Sebenarnya so, saya katakan kita dapat melihat sesuatu dalam mimpi walaupun pejam mata. Dapat melihat dengan jelas. Fulan be fulan. Pokok itu pokok ni kenderaan tu kenderaan. Ni. Baik ini kud, darul kudrah. Kemudian kita siap dia Oleh sebab itu, kamu kena ingat akhirat kelak semua anggota badan menjadi saksi atas apa yang kamu lakukan. Kerana akhirat kelak akan tersingkap semua perkara yang tersembunyi. Dan semua orang masuk neraka dalam keadaan menggigil. Kenapa? Kerana takut, kerana azab dan kerana pendedahan segala perbuatan mereka yang disebut oleh Allah la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa kullu saghirin wa kabirin mustata tidak akan ditinggalkan yang kecil ataupun yang besar melainkan dihitung dikiranya dibentangkan setiap yang kecil dan besar ditulis dan Allah Taala berfirman fa may ya'mal mithqala dharratin khairan yara yang amal ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Siapa yang buat kebaikan sebesar pun dia akan tengok balik. Yang buat jahat sebesar pun dia akan tengok balik. Kemudian kata Syam Abdul Qadir. Kalau itu bacalah kitab-kitab catatan kamu dengan akal kamu. Tuan-tuan kita pun muhasabah kita lihat sepanjang kita dah balik umur apa benda kita buat dalam hidup ni. Ketaatan apa yang kita lakukan dan kita istiqamah. Maksi apa yang kita lakukan dan kita masih isi koma dengan masih Untuk kita berusaha sungguh-sungguh. Mengagungkan kebaikan yang telah kita buat. Maka tambah. Dan bertaubat atas kesalahan yang kita lakukan. Maka meninggalkannya sejauh-jauhnya. Kata Syamdul Khodi, sempitkanlah catatan-catatan amal kamu dengan melakukan taubat. Kata bila Allah Taala menyebut tentang orang-orang bertaubat. Wa ulaika yubaddilullahu sayiatin hasanat. Mereka lah orang-orang yang Allah akan ubah kejahatan mereka menjadi kebaikan. Tetapi bila seorang hamba Allah itu bertaubat. Maka taubat itu adalah ibadat. Dan sebab ibadat ibadat. Dan ibadat yang wajib. Taubat ni ibadat wajib. Bukan ibadat yang sunat. Ikan ibadat wajib cuma semayang, puasa ada ibadat wajib yang bersifat umum, ada yang bersifat khusus. Seperti kita katakan taubat. Seperti kita sebut meninggalkan larangan Allah. Maka itu wajib. Apa je larangan Allah. Dan taubat itu wajib. Dengan sepakat para ulama. Bukan taubat ni sunat kita taubat. Tak ada. Taubat tu wajib. Setiap kali kita melakukan dosa kecil ataupun besar. Maka sempitkan catatan kejahatan kita. Maksudnya tuan-tuan, bila kita sebut tadi faulaika faulaika yubaddilullahu sayiati hasanat. Mereka orang-orang yang Allah ubah jahat mereka jadi baik. Dia taubat mereka kepada Allah, maka Allah hapuskan catatan buruk mereka. Bahkan Allah gantikan catatan buruk tadi dengan kebaikan. Fulan bin fulan telah bertaubat atau dosa sekian-sekian. Maka dia mendapat pahala dengan taubatnya. Dia ampunkan dosanya. yang kita sebut tadi. Satu kerugian nyata dan besar. Bila kita keluar dari dunia ini, kita tak sempat taubat. Sebab itu taubat boleh jadikan harian kita. Sebelum tidur kita, bangun tidur kita. Dalam hela-hela yang kita hidup ini tuan-tuan. Tengah atau menung. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Ya Allah mengampunkan ampunkan dosa Ata tengah kita lepas solat pun kita disunatkan sebab astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Sementara dalam situasi lain. Kita bersembang kawan-kawan. Tak tak sembang benda buruk. Ada buku astagfirullah. Kita dalam menjadi suami. Tak kita ni banyak suami tak ada benda buruk kita ada. Kita buat astagfirullah. Kita jadi isteri pun sama. Takkan tak ada benda buruk kita. Maka sebutlah astagfirullah, astagfirullah. Sebenarnya saya jadi suami 20 tahun, 30 tahun, Allah. Mungkin banyak salah saya. Ada hak Allah dan hak manusia. Maka saya bertaubat. Sebanyak saya kerja, mungkin ada salah saya. Pada majikan saya, pada syarikat saya. Maka saya bertaubat kepada Allah. Tentang semua yang kita lalui dalam perjalanan hidup ini, pasti ada kesilapan dia. Hubungan kita dengan mak ayah, hubungan kita dengan adik-beradik, hubungan kita dengan pasangan kita, hubungan kita dengan anak-anak. Hubungan kita dengan jiran tetangga, dengan kawan-kawan, sahabat pasti ada kekeruhannya. Kadang-kadang wasangka buruk gitu. Dan kita tak pandai jaga wasangka buruk. Tetada ada seorang yang baik. Cerita ni dua orang kawan rapat. Rapat dua orang ni rapat. Tiba-tiba mereka ni bermusafir, mereka mau tidur satu bilik. Lalu kawan dia bawa duit. Tiba-tiba dia sedar hilang duit dia RM100. RM100 hilang. Maka bila hilang duit, dah turut bilik kan berdua je. Mesti tanya kawan dia. Ada tak nampak duit saya? Maka kawan dengan cepat kata, eh hey, ada-ada. Saya ada nampak duit. Saya kata ada-ada. Saya, saya ambil, saya pinjam dulu lah. Saya nak, saya nak guna. Lupa nak pergi tahu saya ambil. Saya nak pinjam, nanti saya bayar. Lalu, kedua dia keluar check out hotel. Check out. Ataupun keluar sekejap. Kemudian tiba-tiba pelayan yang tukang cuci tu. Dia kata, cik, kita ada jumpa duit tercecek 100, seratus ringgit. Duit cik ke? Oh ya, yeah, duit saya. Lalu dia menoleh pada kawan dia kata pinjam tadi. Dia kata, eh, awak katakan pinjam ni ada ni. Rupa-rupanya duit tu jatuh. Dia kata, kenapa awak tak kata dia saya tak ambil? Tak kata pinjam. Dia kata, saya bimbang kalau saya kata saya tak ambil. Awak takkan percaya. Awak tak kata sebab kita berdua. Awak tak kata saya. Awak sangka buruk. Saya bimbang awak sangka buruk. Jadi perbuangan kita tak elok. Baik saya kata saya pinjam dia tak tahu duit awak ni tak ada saya pinjam. Ya, begitu dijaga persahabatan supaya tidak wasangka buruk. Dalam kita dalam hidup kita ni wasangka banyak. Kadang-kadang suami isteri, suami lah duit dia kata isteri ambil. Rumah ni kita berdua je siapa jadi toyor ni? Oh dia ni dia kena ditoyorkan dia. Wadah. Kan misplaced silap tempat letak. Kita banyak kesalahan kita dalam menuduh. Dalam masyarakat hari ini, dengan paparan jenayah yang berlaku, yang ditulis dan sok kawan sebagainya. Kadang-kadang kawan itu baru dituduh, ditangkap. Kita dah justice sebagai orang yang salah. Okay, ini ditangkap melakukan amang seksual. Ditangkap sekian-sekian. Tadi ditangkap atas tuduhan. Belum dibicarakan. Kita mulut kita dah ringan kata, Teruk, nampak muka baik. Tapi setan. Kata -kata. Iblis. Tiba-tiba keluar pesan mahkamah tak salah. Dituduh. Tentu kita nak jawab macam mana pula. Kita terlalu cepat. Kita memang ya, eh, dosa paling berlambak tuan-tuan. Kita judge orang lain sebelum. Mereka ni benar-benar bersalah. Kita dah ada mahkamah netizen sebelum mahkamah yang yang kita katakan yang telus ini. Kita mahkamah netizen just tengah berita hikayat kita kita pun puji atau burukkan. Kalau salah puji tak apa ni salah kutuk. Kena pula orang baik. Oleh sebab itu bila kita bermuhasabah untuk melihat amalan-amalan kita yang buruk, yang teruk dengan memperbanyakkan taubat kepada Allah Taala. Kita memperbanyakkan taubat, mengikhlaskan taubat dan belajar tuan-tuan bagaimana untuk mengekalkan momentum taubat. Maksudnya, kita bertaubat untuk tak nak buat itu dan ini. Biar betul besar. Saya tak akan buat benda itu. Saya tak akan lagi buat perkara ini, perkara itu. Lalu kita mesti sebab-sebab yang menguatkan taubat. Tentang sebab-sebab yang menguatkan taubat. Pertama bila kita melihat nikmat Allah pada kita. Yang kedua dengan kita melihat peluang yang Allah tu beri pada kita. Jangan sampai peluang ni Allah ambil balik. Yang ketiga kita kuatkan taubat dengan kawan-kawan yang baik. Yang keempat dengan bi'ah yang baik. Yang kelima dengan kesibukan kita buat kebaikan kebaikan. Sibuk syughlu bi bil haq. Sibuklah buat benda-benda baik. Jangan bercampur dengan benda, -benda yang sia-sia. Yang kelima dengan doa kita. Semoga Allah jadikan kita istiqamah. Yang keenam betullah kisah-kisah orang-orang bertaubat. Seperti Imam Ibn Qudama di kalangan satu kitab Namanya Kitabut Tawabin, Kitab Orang-Orang Bertaubat Ini pun dah diterjemahkan dalam bahasa Melayu Cari Imam Ibn Qudamah Tajuknya Kitabut Tawabin, Kitab Orang-Orang Bertaubat Atau baca kitab Taubah Kalangan Yusuf Ardawi Juga telah diterjemahkan, baca Tan Taubah Jadi baca kisah-kisah Taubah dan Orang-Orang Bertaubat Menyenangkan hati Menguatkan semangat Bahkan mengukuhkan taubat kita kita bimbang tuan-tuan nanti kita pulang akhirat. Catatan yang paling banyak catatan kejahatan demi kejahatan. Yang kita tadi diberi peluang untuk tinggalkan, untuk terjauh kita terus mendekatinya, melakukannya tanpa segang silu. Tanpa merasa menyesal dan akhirnya akhirat kelak menjadi musibah paling terbesar dalam hidup kita. Musibah besar. Dosa-dosa yang kita tahu ia dosa. Lalu kita teruskan. Ia musibah. Dosa mata kita, dosa telinga kita, dosa mulut kita, dosa hati kita, dosa tangan dan kaki kita. Ia itu, banyakkan bertaubat kepada Allah dengan sebenar-benar. sebenar dan Allah Ta'ala menimu taubat kita semua. Wallahu amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.